saya Muhammad Edwin Mubakar. Kami dari Jabatan Integriti Dewan Mandarin Kuala Lumpur. Aktiviti dekat Taman Negara ni sangat best lah. Aktiviti yang kita buat hari ni berjalan ke Latar Berkuh satu hari kelah pagi tadi. Tengok pokok yang besar yang dah berusia mungkin beratus tahun. So pengalaman kami kat sini memang banyak lah. Memang best lah. Disyorkan kepada semua boleh pergi ke Taman Negara untuk melihat alam semula jadi ciptaan Allah Subhanahu Taala. Kami syorkan boleh menginap di Chile Asia Camp at Taman Negara Jeratu.